Hello class, welcome back to our science lesson. Okey, kita masih lagi berada di dalam bab 6, sains tingkatan 5. Tajuknya adalah elektrokimia. Okey, cikgu ingatkan sekali lagi, kita sekarang masih lagi berada dalam subtopik faktor yang mempengaruhi hasil elektrolisis dan kita baru saja cover satu subtopik, satu faktor iaitu kedudukan ion dalam siri elektrokimia. Jadi siri elektrokimia ni ada dua. Cikgu ingatkan balik, cation dan juga anion. Anion yang bercas negatif, cation yang bercas positif, dan cikgu harap kamu masih ingat semakin ke bawah kedudukan semakin mudah untuk dinyacas ataupun dipilih. Sila tengok balik cikgu punya video yang lepas sekiranya kamu lupa sudah macam mana mau tentukan apa yang terpilih apabila ada dua jenis ion yang diberi dalam carta. Okey, jadi hari ini cikgu mau masuk ke dalam faktor yang kedua iaitu kepekatan elektrolit. Dalam kita punya faktor kedua ini, apa yang kita akan nampak beza dengan faktor yang pertama adalah elektrolit dia ataupun larutan dia berbeza. Dia lebih pekat. Jadi kalau lebih pekat, apakah ion yang akan terpilih? Itu yang kita akan belajar dalam faktor yang kedua. Masih juga akan menggunakan carta elektrolisis begini, masih juga ada, cuma yang berubah adalah prinsip di sini, di anode. Ada sedikit perubahan yang kamu akan nampak. Okey, jadi kita tengok dalam muka surat 186 buku teks kamu, cikgu akan jelaskan faktor kepekatan elektrolit. Bila kamu nampak ada eksperimen begini dan kamu nampak dia punya larutan adalah asid hidroklorik dan kamu nampak dia punya bahan tu, larutan tu ada satu asid hidroklorik 1.0 mol desimeter padu dan satu lagi larutan kamu diberi asid hidroklorik 0.0001 mol desimeter padu. Kamu tahulah bahawa yang 1.0 ni pekat, yang 0.0001 ni yang tidak pekat ataupun cair. Jadi ada bezakah hasil dia? Ada bezakah carta dia kalau yang pekat dan yang cair? Itu yang kita mau tahu. Okay, untuk menjawab soalan ini, kepekatan elektrolit sama juga kita mesti mau guna carta. Mesti guna carta, okey? Jadi kita tengok ni contoh yang diberi di dalam buku teks. Sekali lagi cikgu ingatkan, apa contoh yang diberi dalam buku teks, cikgu percaya itulah yang selalunya disoal di dalam peperiksaan besar. Jadi kamu fokus dengan contoh-contoh yang ada dalam buku teks pun sudah memadai. Kita tengok contoh yang pertama, elektrolisis larutan natrium klorida pekat dan natrium klorida cair. Okey, kamu tengok penjelasan dalam buku teks. Banyak kan? Ada A, ada B, ada C. A dia bagi tahu apa ion yang hadir. B dia bagi tahu katot apa, anode apa yang tertarik. Semua penjelasan ini sebenarnya boleh diringkaskan dengan menggunakan carta yang cikgu sudah ajar kamu. Okey, jadi untuk menjawab soalan ini, mari kita buat carta yang kita sudah tahu. Kamu pun sudah tahu juga kan macam mana mau buat carta. Okey, so mari kita tengok. Look at this one. Elektrolisis larutan natrium klorida pekat. Jadi kita akan buat carta. Kita akan buat carta elektrolisis. Untuk siapa? Untuk natrium. Ada dua. Jadi cikgu akan bahagikan cikgu punya kerja ini di sini kepada dua bahagian. Supaya kamu boleh nampak terus apa beza yang pekat dengan yang cair. Okey, kita tengok. So, carta elektrolisis ini kita buat khusus untuk natrium klorida pekat dan natrium klorida cair. Jadi kita tulislah tajuk dia di sini. Larutan. Satu untuk larutan natrium klorida yang pekat. Dan satu lagi untuk larutan natrium klorida yang cair. Ada beza kah tidak untuk kedua-dua carta elektrolisis ini? Sangat ada beza. Okey, mari kita tengok how to differentiate these two.
Okay, untuk memulakan carta seperti biasa, kita mesti memulakan dengan mengetahui apa ion-ion yang hadir. Jadi cikgu tulislah di sini ion-ion yang hadir adalah, nampak ni ada natrium, jadi mestilah ada Na+. Dari mana cikgu tahu Na+ ni sebenarnya adalah daripada kamu punya siri elektrokimia. Na+ tu merujuk kepada ini. Na+ tu merujuk kepada natrium. Jadi kalau kamu tidak dapat ingat masa cikgu buat ni video ni, cikgu akan sentiasa gunakan simbol. Sebab cikgu sudah hafal. Kamu tu mesti mau hafal jugalah. Okay? Na+ tu adalah natrium. Okay, cikgu guna simbol supaya lebih cepat kita punya carta dihasilkan. Jadi ion yang hadir ada natrium. Kemudian ada klorida. Klorida simbol Cl-. Kemudian jangan lupa sekiranya ada disebutkan larutan, maka itu mesti ada H+ dengan OH, iaitu air. Ada air di dalam ni. Seterusnya kita pergi yang cair lagi. Okey, cikgu kasih highlight yang Nina supaya kita nampak yang kita mau bezakan carta ini adalah sebab satu larutan pekat, satu larutan cair. Kita mau tengok di dalam anode dan katot ada beza ke tidak. Okey, sekali lagi cikgu akan buat benda yang sama untuk yang cair. Ion-ion yang hadir adalah, tengok masih juga ada natrium, masih juga ada klorida dan larutan kan, jadi dia mesti ada H+ dengan OH-. Okey, setelah kita mengetahui apa ion-ion yang hadir, apalah langkah yang seterusnya? Look at the explanation in your textbook here. Okey, A ni kita sudah buat dalam carta tau, tapi kita punya carta sangat pendek. Tengok, ion-ion yang hadir, lepas tu cikgu hanya tulis simbol. Tapi dalam buku teks, kamu tengok penjelasan. Ion-ion yang hadir dalam larutan natrium klorida pekat atau cair semasa elektrolisis adalah ion natrium, ion klorida, ion hidrogen dan ion hidroksida. Apa yang dia tulis ni sebenarnya apa yang cikgu tulis di bawah. Tapi yang cikgu tulis ni dalam bentuk simbol. Simbol dan juga ayat yang ringkas. Markanya tetap sama. Okey? Langkah seterusnya, tengok dalam buku teks pun ada ditulis terus di katot dan di anode. Katot dan anode menarik ion-ion apa? Anode menarik ion-ion apa? Okey, untuk meringkaskan ayat-ayat yang panjang ni, mari kita lengkapkan kita punya carta. Okey, ion yang hadir adalah inilah. Sudah. Okey, jadi sekarang ni kita teruskan kepada ada anode dan ada katot. Sama juga, buku teks pun buat benda yang sama, cuma buku teks ni dalam bentuk ayat. Cikgu suka carta sebab cepat dapat itu info dia. Okey, cikgu akan tukar warna, pergi warna. Okey. So anode tu sebenarnya adalah, jangan lupa anode tu sebenarnya adalah terminal yang bercas positif kan. Katot tu adalah yang negatif. Anode is positif, katot is negatif. Dari mana kita tahu anode dan katot ni? Daripada bateri. Sila ingat semula, dalam sel elektrolitik dia mesti ada bateri. Yang panjang tu adalah anode, Nina, positif, yang pendek tu adalah katot, negatif. Okey, jadi apa lagi kita punya langkah seterusnya untuk melengkapkan carta ini adalah kamu mesti mau decide, kamu mesti mau tentukan mana yang tertarik antara ini empat ni, mana dua yang akan ke anode, mana dua yang akan ke katot. Itu carta yang I think by now you understand already. Okay, cikgu guna pen warna lain, cikgu tulis memandangkan yang ini adalah positif kan, jadi mestilah dia akan tarik ion-ion yang bercas negatif. Jadi kita tulislah di sini, dia akan di sebelah anode ion klorida dan juga ion hidroksida yang akan tertarik. Di sebelah katot yang negatif ni ion natrium dan ion hidrogen yang akan tertarik. Kita tengok penjelasan buku teks, sama atau tidak? C. Pada anode, iaitu elektrod positif, menarik ion-ion negatif, iaitu ion klorida dan ion hidroksida. C. Ion klorida dan ion hidroksida ditarik pada anode. Sama kan? But I only use a few words, a few alphabets pun sudah cukup untuk menjelaskan.
Jadi terpulanglah dengan kamu sebenarnya. Cikgu pulangkan semula lah. Kamu mau ikut ini carta elektrolisis pun boleh. Kamu mau ikut ayat-ayat yang dalam buku teks pun boleh sebenarnya. Okey, untuk cair ni, yang cair di sebelah sini sama jugalah. Sebab anode tu adalah positif, right? So dia akan menarik klorida dan juga hidroksida. Manakala di katot akan menarik natrium, ion natrium dan ion hidrogen. Sama jugalah. Okay, jadi kita tidak boleh ada dua ion. We cannot have these two ions to be selected. Tak boleh. Kita tidak boleh select two ions. So what we do is we need to decide. Kita mesti mau tentukan mana yang terpilih. Kan carta kita sebelum ni kalau kita punya faktor adalah kedudukan ion, kita pilih yang di bawah kan. Antara ini dengan ini memanglah OH terpilih sebab Fanny suka Nazrul cantik bah itu orang, O yang terpilih. Kemudian antara Na plus dengan H plus, kalau nak cantik makan ayam zat ferrum supaya pasangan hati di bawah. Kalau nak di atas. Jadi antara Na dengan H mestilah H yang terpilih kan. Kalau faktor kedudukan. Tapi sekarang ni ini carta bukan lagi tentang faktor kedudukan tetapi faktor kepekatan. Iaitu yang pekat punya larutan dan yang cair punya larutan. Jadi macam mana? Jadi cikgu macam mana kita mau pilih? Okey, cikgu bagi tahu satu benda dulu . Untuk faktor kepekatan ini, okey, cikgu tulis di sini faktor kepekatan. Bagi faktor kepekatan hanya yang sebelah anode saja yang akan kita perlu tukarkan sikit. Tukarkan konsep. Tukarkan konsep apa? Yang pilih di bawah. Pada bahagian katot masih juga pilih yang di bawah. Cikgu ingatkan semula, yang bahagian katot cairkah, pekatkah, larutan itu masih juga pilih yang di bawah. Jadi, cikgu tulis di sini, cikgu teruskan ini carta yang kita pilih di antara Na plus dengan H plus adalah H plus. Kenapa kita pilih H plus? Sebab ia berada di bawah Na plus dalam siri elektrokimia. Begitu juga di bahagian yang larutan dia cair. Pekatkah, cairkah, katot tu di bawah. Okey, katot tu yang di bawah yang dipilih. Jadi cikgu tulis H plus di sinilah. Mari kita cek apa buku teks punya maklumat. Okey, pada bahagian katot, ion hidrogen dipilih untuk dinyacas kerana ion hidrogen kurang elektropositif. Maksud kurang elektropositif tu adalah berada di bawah lah. Okey, masih ingatkan carta di atas tu? Okay, H di bawah, Na plus di atas. Selain daripada kita boleh guna ayat H plus dipilih, ion hidrogen dipilih sebab kurang elektropositif, kamu juga boleh tulis begini. Ion hidrogen dipilih kerana ion hidrogen berada di bawah ion natrium dalam SiK. Itu di katot di katot. Tetapi di anode, cuba kamu tengok ni anode ada dua kan ion terpilih, klorida dengan hidroksida. Jadi mana yang terpilih? Okey, memandangkan kita sedang berada di dalam faktor kepekatan, yang terpilih sebenarnya bukan lagi OH. Kalau dulu yang faktor kedudukan tu kita pilih OH kan, because dia di bawah. Tapi sekarang ni bukan lagi OH. Kalau pekat, bukan lagi OH. Tapi Cl yang terpilih, klorida yang terpilih. Sebab pekat. Sebab natrium klorida tu dia lebih pekat daripada air yang ada di dalam. Hanya untuk anode saja. Ingat hanya untuk anode saja. Bila pekat itu anode pilih atas. Jadi Cl minus. Okay, cikgu ulang semula. Bila kamu nampak larutan kamu tu adalah pekat dan kamu nampak ada dua ion yang mau dipilih, ingat saja untuk anode saja kasih terbalik. Jangan pilih yang di bawah tapi pilih yang di atas. Kenapa mau pilih di atas? Sebab dia pekat. Begitu saja. Okey? Jadi untuk yang ini, okey. Untuk yang ini cair kan? Tengok ni tajuk dia. Cair kan? Larutan natrium klorida cair. Dua-dua larutan ini adalah larutan yang sama. Satu pekat, satu cair. Ingat sejak, pekatkah, cairkah,
Cathode tetap pilih bawah, tapi kalau pekat, anode pilih atas. Dan kalau cair, tetap yang di bawah menang. Begitu. So yang di sini yang terpilih adalah si OH minus. Sebab dia cair. Jadi kita tetap pilih atas. Jadi izinkan cikgu untuk tulis dia punya maklumat di sini ya. Cathode tetap pilih bawah. Yang di bawah dalam SEK, okay? Tapi anode kalau pekat, anode pilih atas. Begitu. Jadi kamu ingat sajalah, ada dua saja keadaan yang you have to really remember. One is pekat, one is cair. Both of these, cathode tetap pilih yang di bawah. Tetap. Tapi anode untuk si pekat pilih yang atas. Okay, so now we have this already. Kita sudah ada dia punya pemenang-pemenang, iaitu pemenang apa? Pemenang yang akan terpilih. Yang terpilih untuk apa? Untuk dinyah cas, untuk dibuang dia punya cas bah. Semua ni kita pilih ni sebab kita mau buang dia punya cas. Dipilih untuk dinyah cas. Jadikan kelas. Okey, kalau sudah terpilih ada Cl- lah di sini. Jadi itu Cl- tu ion klorida tu akan membentuk apa? Apa hasil dia ni? Okey, jadi di sinilah cikgu harap kamu masih ingat kalau ada OH, ini kita sudah belajar yang ini. Kalau ada OH kamu nampak ni maka adalah gas oksigen. Kalau nampak H, maka adalah hasil gas hidrogen. Ini pun sama H+, jadi adalah gas hidrogen. Maka kalau kamu nampak ada Cl, apa kamu akan dapat? Kamu akan dapat gas klorin. Begitulah keadaan carta. So I hope you remember this one. Okay, you will remember this one. It's very easy if you really follow my YouTube daripada awal lagi ini bab. Okay. Jadi tolong ingatlah, jangan kamu putus asa. Tidak faham, tengok balik. Kita dalam faktor kepekatan. Faktor kepekatan, kalau pekat, cair, apa terjadi? Cathode, dua-dua sama. Pilih yang di bawah dalam SEK. Tapi kalau pekat, pilihlah yang di atas. Itu saja beza dia. Jadi daripada carta elektrolisis ini, kita boleh tukarkan dia kepada bentuk ayat seperti contoh dalam buku teks. Okay? Barulah kita baca buku teks, barulah faham. Sudah ada carta, barulah faham. So anode akan menarik ion-ion yang negatif, yaitu ion klorida dan ion hidroksida. Iyalah, betul lah. Anode akan tarik ini dua. Ion-ion negatif yang dinyacas pada anode dipengaruhi oleh kepekatan ion negatif. Okay? Jadi sebenarnya dia cakap tentang yang ini. Kepekatan tu dipengaruhi oleh ion-ion yang negatif. Sambungan, kepekatan ion klorida adalah lebih tinggi berbanding kepekatan ion hidroksida. Nina, ion klorida lebih tinggi kepekatan berbanding ion hidroksida di dalam larutan yang pekat. Macam mana mau tahu dia pekat? You have to see dia punya kepekatan. Yang tadi itu dalam eksperimen, kalau kamu nampak 1.0 mol per desimeter padu, itu pekat. Kalau kamu nampak 0.0001 mol per desimeter padu, itu cair. Itu saja petanda dia, pekat ataupun cair. Okay? Now, maka ion klorida akan dipilih untuk dinyacas walaupun kedudukan ion klorida adalah lebih tinggi daripada ion hidroksida. So, gas klorin akan terhasil. Itu penjelasan untuk si anode pada pada larutan yang pekat. Ingatlah, larutan kalau pekat, anode tu pilih atas. Pilih yang di atas, bukan lagi yang di bawah. Kalau cair, pilih yang di bawah. So, kalau nampak Cl, gas klorin lah. H, gas hydrogen lah. Okay, you should be able to understand this one if you really follow how I do this from the start. Okay, from the beginning of this chapter. Ini eksperimen 6.3. Mari kita tengok ini eksperimen. Cikgu akan jelaskan. I need to. Okay, I have to. Because kalau tidak, kamu akan tidak mau baca. Because a lot of students rasa susah bani elektrokimia ni. Sebenarnya tidak.
Tidak, that's why I am trying to guide you. Cikgu bimbing kamu sampai kamu boleh faham. Okey, eksperimen 6.3. Tujuan eksperimen mengkaji kesan kepekatan ion. Kesan kepekatan ion dalam elektrolit. Elektrolit itu larutan lah, terhadap pemilihan jenis ion untuk dinyacas pada anod. Kita mau tengok mana yang dipilih pada anod. Tengok dia cakap anod saja, dia cakap katot. Sebab katot sentiasa pilih yang di bawah. Dia tidak cakap pun pasal katot. Katot is always pilih di bawah punya. Okey. So, pernyataan masalah. Bagaimana kepekatan asid hidroklorik mempengaruhi pemilihan jenis ion? Kepekatan dia. Tengok dia punya bahan. One asid hidroklorik yang dia guna adalah 1.0. Pekat bani. Satu lagi asid hidroklorik yang dia guna adalah 0.0001. Ini cair lah ni. Jadi, bagaimana kepekatan ini mempengaruhi pemilihan di anod? Si anod lagi dia sebut. Dia tidak sebut katot. Okay? Hipotesis. Ion yang lebih tinggi kepekatannya akan dipilih untuk dinyacas pada anod. Betul lah, tadi kita sudah buat itu carta elektrolisis. Bila dia pekat, kita akan pilih yang di atas. Bila pekat, pilih yang di atas. Ion yang lebih tinggi kepekatan dipilih untuk dinyacas. Siapa yang lebih tinggi? Itu Cl lah. Okey, boleh ubah. Apa yang kita ganti-ganti kepekatan? Kita akan ulang ni eksperimen 2 kali. First time kita pakai yang pekat 1.0. Second time you see this. Number 7. Ulang langkah 1 until 6 dengan menggantikan asid hidroklorik yang pekat 1.0 mol desimeter padu per desimeter padu dengan asid hidroklorik yang cair 0.0001 mol per kubik desimeter padu. Jadi kita akan ganti itu eksperimen. Itu yang kita manipulasi. Ganti-ganti kepekatan dia. Apa yang bergerak balas? Hasil pada anod. Kan kita hanya fokuskan kepada anod. Asalkan cerita tentang kepekatan memang anod saja. Katot kita tidak payah kacau. Dimalarkan jenis elektrod. We always use the same electrode. We don't change these two. Okay? Malar yang tidak berubah. Bahan, okay, I already explained just now. Radas. Radas yang perlu ada, okay, ini biasa sudah kan, kamu nampak sudah, don't worry, after the school open already, we are going to try to conduct this experiment. Battery mesti ada, and you know that the battery has panjang pendek. The panjang one is anode, which is the positive terminal, yang pendek tu is cathode, which is the negative terminal. Alright? So, electrode carbon tu yang inilah. Wire penyambung dengan klip buaya. You see that? You have clip buaya. If you don't have clip buaya, how are you going to connect this electrode to the wire? You must have the clip buaya. Sel elektrolitik is this one lah. Ini sel elektrolitik. Emitter untuk mengukur arus. Tabung uji, asalkan ada gas. Kalau ada gas kan tadi kita punya carta elektrolisis tu, kalau ada gas kan, kamu mesti akan guna tabung uji. Ingat saja, kalau hasil dia ada gas, mesti ada tabung uji. Macam mana kita mau tahu hasil dia ada gas ke tidak, teacher? Tengoklah ni nah. H dengan Cl. H tu kan hidrogen keluar. Cl tu kan gas klorin. Begitu. Jadi mestilah ada tabung uji untuk perangkap gas. Now, kertas litmus dan Swiss. Swiss mesti ada. On dulu, baru berjalan itu elektrolisis. Kalau masih off begini, tidak connected, tidak berjalan. Sediakan susunan radas, diisi dengan asid hidroklorik 1.0 mol per kubik desimeter padu hingga separuh penuh. Isi 2 buah tabung uji lagi dengan asid yang sama sampai penuh dan kasih terbalik. Telangkupkan kedua-dua buah tabung uji tersebut dalam sel elektrolitik. So, you have to kasih terbalik lah. Hidupkan Swiss dan perhatikan dan catatkan perubahan berlaku pada anode. Anode is here. Cathode is here. This is cathode. So, we want to see what is going to happen here pada anode. Matikan Swiss bila tabung uji diisi dengan gas yang terbebas dari anode sehingga hampir penuh. So, when you see ada gas sudah kan, itu air akan berkurang lah, digantikan dengan gas. So, bila tabung uji diisi dengan gas sudah, dan hampir penuh sudah itu gas, sampai sini sudah tu gas, kasih off lah dia punya Swiss. Okay, next. Uji sebarang gas yang terbebas menggunakan kayu uji berbara dan kayu uji kertas litmus biru dan merah lembab. Okay, let me explain about it here. I hope you still remember yang untuk uji gas hidrogen tu
Kan kalau gas hidrogen ni dia ada bunyi pop. Jadi kita guna kayu uji yang menyala. Ada di dalam eksperimen 6.2a, ada juga explain dalam video yang lepas. Okay, untuk menguji gas hidrogen, we have to use kayu uji menyala. Kasih dekat saja tu kayu uji pergi tabung uji, terus ada bunyi pop. Kalau ada bunyi pop, adalah gas hidrogen. Itu gas hidrogen. Tapi kita tengok banding ni nah, kita punya bahan, kita punya larutan. Kita pakai HCl kan. So ada H dan ada Cl tu yang akan terhasil. Macam mana mau uji kalau itu gas Cl? Boleh uji kah tu? Boleh. Okay, macam mana? Mari kita tengok info sains. Ujian kertas litmus biru lembap. Dekatkan sehelai kertas litmus biru lembap ke mulut tabung uji yang berisi gas. Jika yang warna biru lembap tu jadi merah, gas di dalam tu berasid. Kan? Ini benda asas yang kamu mesti sudah tahu ni kan. Biru adalah alkali dan kemudian merah adalah berasid. Jika warna kertas litmus biru lembap luntur, gas di dalam adalah gas halogen. Nah, maksudnya di sana, if you see this biru lembap ni kan, luntur bah. Luntur maksudnya tiada warna sudah. Gas klorin lah tu yang hadir. Apa itu gas halogen? Halogen tu adalah klorin. Contoh dia. Selain klorin, tidak nampak. Okay, cikgu tulis semula. Halogen tu, contoh-contoh gas halogen tu adalah gas klorin, gas abromin, dan gas fluorin. Itu contoh-contoh halogen. Jadi dalam case ini, klorin lah yang akan hadir kan. So kalau klorin hadir, kamu akan nampak itu biru kan, dia jadi colorless, luntur. Bukan colorless, dia akan luntur. Jika kertas litmus biru lembap tiada berubah, gas di dalam tu bersifat alkali lah, neutral lah. Okay, itu kalau guna biru. Pendek kata begini, asal kamu nampak kamu punya bahan tu adalah ada Cl kah, ada Br kah, bromin atau ada fluorin F, kamu nampak ini gas halogen dia bilang, dia mesti itu biru tukar pergi merah. Kenapa? Sebab ini semua bersifat asid. Okay, kalau kita guna merah, boleh kah teacher? Boleh, kita boleh guna merah. Ada perubahan? Okay, mari kita tengok. Dekatkan sehelai kertas litmus merah lembap ke mulut tabung uji yang berisi gas. Kita kasih dekat sudah yang warna merah. Kalau yang merah tu punya kertas litmus jadi biru, gas itu bersifat alkali. Kalau kertas litmus tidak berubah warna, gas di dalam tu bersifat asid atau neutral. Apa yang info sains ini mau bagi tahu kamu adalah, kalau merah jadi biru, alkali lah batu di dalam dia. Tapi kalau merah tetap merah, masih lagi asid. Jadi sekiranya lah di dalam ni dua-dua ada gas klorin. Gas klorin itu kan berasid. Okay, untuk gas klorin kah, bromin kah, fluorin kah, gas halogen ni dia memang berasid. Jadi kalau kita guna kertas litmus biru lembap, kan dia berasid, mestilah yang biru tu tukar pergi merah. Dan kalau kita guna merah untuk tes dia, itu merah tetap merah sebab dia berasid. Okay, begitu Jadi, kita tengok pemerhatian. Look at this one here. Ujian gas yang terhasil pada anode. Okay, yang ini mesti kamu, jadi macam mana membuat ni? Kami tidak tahu apa yang hadir di anode. Untuk yang pekat dan yang cair, okay, what should you do now? Before you answer all this, you should do your carta. So we are going to do it one more time here. Not we, but you. Okay? So let me write down what you need to do. Carta elektrolisis. Sekarang ni adalah faktor kepekatan. Tadi cikgu sudah kasih tengok kan, contoh untuk natrium klorida. Jadi sekarang ni kamu punya kerja sekarang ni adalah you have to do it for larutan asid hidroklorik, mengikut itu eksperimen tadi, because itu kan dia punya larutan elektrolit dia. Okay, untuk elektrolit kita mesti mau biasakan diri dengan perkataan elektrolit.
Okay, elektrolit ataupun larutan asid hidroklorik. Jadi kamu akan buat ini carta macam begini. So you have to do it 2 parts. Okay, 2 bahagian. Satu adalah yang asid hidroklorik pekat dan satu lagi adalah asid hidroklorik cair. Jadi daripada ini carta kan nanti kamu akan nampak tuh apa ion-ion yang hadir. Okey, apa ion-ion yang hadir, yang pergi anode siapa, yang pergi cathode siapa. Kemudian kamu akan tengok apa yang terpilih. Jadi kalau terpilih apa gas yang muncul. Jadi dari sana you can answer all this question here. So your work for untuk selepas kita punya lesson ini adalah you have to salin this lab report, okay, salin, dan kemudian you have to answer the questions. Please ask me directly if you don't understand, okay? My advice is you must understand this carta electrolysis first. If you can understand this one, you can answer all the questions over here. Okay? Namakan hasil yang terbentuk di dalam anode untuk asid hidroklorik pekat. Bukan di sinikah kita dapat jawapan hasil dia. Ini pun sama. Asid hidroklorik yang cair. Bukan di sini kita boleh dapat jawapan dia anode. Namakan ion yang dipilih di cas pada anode lagi untuk setiap berikut. Bukankah semua, you see this question, you will be scared if you see this question. Kamu takut nih, macam panjang je soalan dia ni, lepas complicated, sangat kompleks. It is not complicated as you think if you understand how to do the carta. So I challenge you, cikgu cabar kamu, buat kamu punya carta dan jawab ini soalan. Siapa yang dapat jawab, memang ternyata you really determined bah. Kamu sangat berusaha sudah untuk mempelajari ini bab. And if you do not understand, please ask your teacher Sherry. Okay, so that's all I want you to learn today. Please do this carta and please show me the answer for this. Salin dalam cantik-cantik lab report. Thank you very much class. I hope you enjoy the class today. See you again.